Hello Vero, nak simang hello tuan tuan nak kau ada karu kau tuan nak kau ada yang maju o tuan bu, tapi mana nak tung dan nak kau kujung ada ya tes dulu di ang bu ya. Nasa ka emina do nak tamat gen. Maju o ang sas ka ingat o. Maju o ya nak kah. Ada tuan nak kau menahan nak. Tuan nak kau menang ayat sih nak pengen. Yang ngeri baha si mai bong nak nak taman gen jioton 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 iya nu do nak taman gen Christmas ni git ku san nak nyan di baga pun git ku di manja yang adon manaha ya nu sej ka bu Kusin Christmas tapi search kok bu ini udah mat najen. Angin search kok orang jeng. Kusin Christmas yang nikah dah uli ya nak sungi nak nikah bagi aku tu nak suka. Bagi dia nak kat rumah jadi kita kat sana dia kat sejan dia buat Christmas ni kita ingin nak kat sana ya wah. Ya. Sudah benar sama ini. Tengok kan yang di sana. Kalau di sini memang di bawah penjara sudah macam. Christmas ni jadi mama kita mama ya. Sawarang betul menjuk gen semua di hangi channel aku subscribe ke itu nang bu jadi aku di nak simang bagi tapi tak beda upload kalau aku nisto nak kita menjen ke omang musang di YouTube channel aku ya subscribe bab aku cak inga nak simang ni dak cakan ni nak ngamit kali ya.